أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kitab Fathul Mu'in, muka surat 77. Kemudian kita berhenti di tengah petok bawah sekali. Petok bawah sekali, kalau kira barisan daripada bawah, baris yang ke-6 kalau hak Arab. Kalau hak terjemahan, barisan yang ke-8 daripada bawah. Hak Arab, barisan yang ke-6 daripada bawah, petok bawah sekali. Terjemahan, baris yang ke-8 daripada bawah. Terjemahan dia najis, bukan. Terjemahan dia kotoran binatang yang tertinggal menempel pada pintu pelepasan. Hak Arab dia wama an manfazi ghairi adamiyyin mimma kharaja minhu wazar kitairin wama ala famihi wa rausima nash'uhu minal ma' au baina awraqi syajarin narajili allati tustaru bihal buyutu alil matari haisu ya'suru saunul ma'i anhu. Tengok terjemahan dia, kotoran binatang. Kotoran binatang yang tertinggal menempel pada pintu pelepasan. Kotoran binatang yang tertinggal menempel pada pintu pelepasan. Ini di antara najis yang dimaafkan. Jadi pembicaraan berkaitan dengan pandangan Imam Ibn Hajar Al-Haytami sebagaimana Imam Suyuti, mengikut akan setengah ulama mutaakhirin, yang mana dimaafkan daripada najis yang sedikit pada uruf. Mana contohnya yang terdahulu, bulu najis. Bulu yang najis selain daripada bulu anjing dan babi. Mana bulu yang najis ni kita berulang kali dah lah, hot tobik najis yang terdahulu. Tiap-tiap bulu yang tercabut pada masih hidup, bulu daripada binatang bangkai, itu najis semata-mata lah. Bulu yang tercabut daripada binatang hidup yang dagingnya tidak boleh dimakan, maka bulu tu najis. Ini pandangan dalam mazhab Syafi'i kita lah. Bulu daripada bangkai itu najis semata-mata, termasuk bulu ayam contohnya, sayap ayam contohnya, ayam yang bangkai, ayam yang mati tanpa sembelih syarak, umpama dilanggar oleh kereta,
maka kalau ayam tu bangkai, najis belakalah. Bulu ke sayap ke bangkai, najis belaka. Adapun kalau bulu yang tercabut daripada binatang hidup, kalau binatang hidup tu daging boleh makan, contohnya bulu ayam, maka bulu tu suci. Tetapi kalau bulu tu tercabut daripada binatang yang daging tak boleh makan, hak jelasnya bulu kucing lah, cabut pada masa hidup. Kucing ni binatang yang suci. Binatang hidup yang najis hanya dua, anjing dan babi. Itu binatang hidup yang najis. Selain daripada anjing dan babi, binatang hidup suci belaka. Kemudian binatang hidup yang suci ni ada yang halal dimakan daging, ada yang haram dimakan daging. Jadi kalau bulu yang tercabut daripada binatang hidup yang halal dimakan daging, bulu tu suci. Kalau tercabut bulu yang tercabut daripada binatang yang dagingnya tidak boleh dimakan, bulu kucing, maka bulu kucing yang tercabut pada masa hidup hukumnya najis. Tetapi dimaafkan jikalau bulu kucing tu sedikit sahaja yang melekat di pakaian kita. Contohnya kita kebah dah, tetapi tengah-tengah semayang tengok ada beberapa helai lagi bulu kucing yang najis tu, dimaafkan. Dimaafkan pada sembahyang. Dimaafkan pada sembahyang. Dan juga dimaafkan sedikit daripada asap benda yang najis, yang mana kalaulah bakar najis yang contoh sebelum ni adalah bakar tahi lembu. Bakar tahi lembu, contohnya untuk supaya nyamuk lari lah barangkali dah, untuk nyamuk lari ke gitulah pada ni. Jadi asap daripada benda najis, asap tu hukumnya adalah najis. Asap tu hukumnya najis. Melainkan mazhab Maliki asap tu suci, mazhab Syafi'i asap tu najis. Adapun kalau kita bakar kain, bakar apa-apa sekalipun, itu semua benda suci, tapi di kain tu ada najis, mana kita panggil kain tu mutanajisun, kain yang suci yang kena najis, itu dipanggil mutanajisun, benda suci yang kena najis. Adapun dukhan najasah, asap daripada benda yang najis, ain tu najis, tahi lembu benda tu najis, ain tu najis, bakar benda najis, bakar tahi lembu, bakar kain pakaian yang ada najis, kain pakaian yang kena ni air kencing ke apa semua ke. Jadi kain tu kita pun bakar lah. Sebab apa? Busuk sangat, kena air kencing apa dak kira, maka dia pun bakar lah. Pakaian yang pakaian tu suci tapi kena najis, dia panggil mutanajisun. Bakar benda suci dan najis, asapnya tidak dihukumkan najis. Adapun bakar benda najis, bakar tahi lembu, saya ada terbaca dalam komen tu, tak silap lah, dia kata dia pernah lalu orang sedang bakar daging babi, bukan bakar tak, panggil salah. Salah apa? Salai. Jadi tengah bakar salah dak kira lah, babi lah. Tu dipanggil apa? Bakar salah benda najis, maka asapnya adalah najis. Asapnya adalah najis pada ni. Tapi hak ni
najis mughallazah. Sedikit pun, kalau sedikit sekalipun tidak dimaafkan. Macam tadi bicara bulu najis, dimaafkan jikalau sedikit. Tapi bukan bulu anjing, bulu babi. Anjing ada bulu lah tau, babi ada bulu juga. Ada tau. Kan ada kan beruh daripada bulu babi tu kan. Kan gitu. Adalah. Jadi kalau bulu anjing, bulu babi, sorak pun tidak dimaafkan. Najis tu najis lah, tapi tak maaf langsung sebab dia mughallazah. Bulu kucing ni najis mutawassitah, dimaafkan. Sama juga dengan asap. Kalau asap daripada najis yang mutawassitah, tahi lembu, barulah bicara bab sedikit dimaafkan, kalau banyak tidak dimaafkan. Tapi kalau asap daripada daging babi hok dibakar ke disalah ke, hak tu tidak dimaafkan walaupun sedikit yang kena. Lepas tu macam mana? Macam mana? Apa macam najis mughallazah nah untuk menyucikannya. Jadi sekarang ni asap daripada najis yang mutawassitah, bakar tahi lembu, maka kena pakaian kita, pakaian yang basah. Mana lekatlah asap daripada najis itu, maka menajiskan pakaian. Menajiskan pakaian. Tapi kena sikit je, bau sikit je, dimaafkan. Dimaafkan. Tapi kalau bau banyak sangat, tu wajib kena basuh lah, tidak dimaafkan. Kalau najis dimaafkan, sunat basuh. Tapi kalau najis tidak dimaafkan, wajib basuh. Dia gitu. Ini bicara asap. Yang saya sebut dah sebelum ni berbeza dengan bau. Bau umpama bau bangkai. Dalam almari ada bangkai cicak ke, bangkai tikus ke, almari tu lama tak buka. Buka busuk habis baju-baju dalam satu almari. Kerana bau daripada bangkai cicak, bau daripada bangkai tikus. Tidak dihukumkan najis walaupun bau busuk di baju. Tetapi kotor, sunat dibasuh. Tapi tidak dihukumkan najis. Sebab bau tidak bawa najis. Berbeza dengan asap yang datang daripada api. Api boleh bawa air najis. Itu beza dia. Tetapi kalau asap najis ni sedikit, dimaafkan. Dimaafkan daripada najis yang ada pada kaki lalat. Kaki lalat. Lalat duduk atas tahi lembu. Lepas tu terbang pijak atas baju kita. Walaupun nampak hitam di baju putih kita, dimaafkan. Tiba-tiba lalat yang memang datang daripada atas tahi lembu, dia jatuh ke dalam air yang sedikit, tidak menajiskan air. Jadi bangkai najis yang ada pada kaki lalat dimaafkan pada sembahyang dan dimaafkan pada air yang sedikit. Yang kita bicara dahulunya, dia dimaafkan pada sembahyang, dimaafkan pada air yang sedikit, dimaafkan pada makan. Dia ada 3. Tapi kita bicara dalam kitab kita ni, kita bicara hak berkaitan dengan dimaafkan pada sembahyang dan dimaafkan pada air yang sedikit. Yang mana syarat semayang suci dari najis, sama ada pada pakaian, pada badan, pada tempat. Najis yang tidak dimaafkan, berarti ada najis tetapi dimaafkan pada sembahyang. Dengan bahawa semayang tu sah walaupun berserta dengan najis. Najis yang dimaafkan. Dia akan cerita panjang di hadapan hak najis dimaafkan. Dia ada lagi bicara. Di antaranya darah lah. Darah ni pula dibahagi 2 darah. Satu dia panggil darah sendiri, satu dia panggil darah ajnabi. Darah sendiri ni
umpama darah pacak. Darah sendiri umpama darah pacak. Darah ajnabi umpama darah nyamuk. Faham tak ni? Darah pacak maksud dia lain. Darah nyamuk maksud dia lain. Ke macam mana? Kalau sebut darah pacak, darah mana? Darah yang keluar di betih kita tempat pacak gigi ke? Darah pacak, darah yang ada pada tubuh pacak. Darah mana darah pacak? Pacak tak ada dah. Pacak apabila dia kenyang, dia akan jatuh. Tak tahu ke mana dah pacaknya. Kalau sebut kata Allah banyaknya darah pacak, pada ni kita masa nak semayang tu, kita periksa dah. Tengok tak ada bekas pacak, tak ada. Tengah-tengah semayang sejuk betih, tengok Allah banyaknya darah apa tu? Darah pacak. Kita jawab. Apa maksud darah pacak? Darah pacak macam mana? Pacak tak ada dah. Maksudnya apa? Darah kita yang tepat pacak gigi. Lain tu. Kalau sebut darah nyamuk, kita katok nyamuk, Allah pecah, lekat darah di baju kita. Itu maksud apa tu? Darah kita ke darah nyamuk? Darah nyamuk. Tapi memanglah nyamuk tu isap darah kita. Tapi apabila masuk dalam tubuh nyamuk, tak panggil darah kita dah. Dia panggil darah ajnabi, darah asing, bukan darah kita. Darah yang ada dalam tubuh nyamuk. Walaupun nyamuk tu hisap daripada darah tubuh kita, tapi tak panggil darah kita dah, panggil darah ajnabi, darah nyamuk. Darah yang keluar daripada tubuh nyamuk yang kita katok tu. Berbeza dengan kita sebut Allah darah pacak banyaknya. Tu lain. Faham tak? Kenapa tu banyak darah betih tu? Allah darah pacak. Pacak tak ada dah. Itu darah yang keluar tempat pacak gigi. Tapi ialah kita sebut darah pacak, maksudnya darah betih kita, pacak gigi lah. Tu makna bukan darah pacak, itu darah kita. Darah pacak ni hak kita katok pacak, keluarlah darah daripada tubuh pacak. Tu panggil darah pacak sungguh. Tapi kita tahu, kita sebut darah pacak, darah kita, tempat pacak gigi. Kalau sebut kata darah nyamuk, memang darah yang ada dalam tubuh nyamuk, yang nyamuk isap daripada tubuh kita, tapi tak panggil darah kita dah. Dia panggil darah pacak, dia panggil darah ajnabi. Faham tak situ? Dok, cakap kita ni pun kena bincang juga. Kita cakap ni kena bincang juga. Darah pacak, darah nyamuk, sama dah maksud dia? Kena bincang dulu. Apa makna kita sebut Allah banyaknya darah? Darah apa tu? Darah pacak. Lepas tu Allah ada darah nyamuk baju. Kita kena bincang apa makna darah pacak yang kita duk sebut, apa makna darah nyamuk yang kita duk sebut. Darah nyamuk memang darah ajnabi. Darah pacak darah kita sendiri, bukan darah ajnabi. Bukan darah yang keluar dari tubuh pacak, tapi darah yang keluar daripada tempat yang pacak gigi. Tapi darah kita. Boleh faham tak? Kalau darah, saya sudah bicara sebelum ni sebenarnya, dia darah dan sejenis dengan darah, sama je lah. Darah, nano, dano, air kumar, tu dia sejenis lah tu. Sebab nano, dano ni dia semuanya asal daripada darah. Nano, dano asal dari darah belaka, darah yang sudah berubah, tapi hukum sama dengan darah. Jadi kalau darah kita sendiri, banyak mana sekalipun dimaafkan pada sembahyang,
Tengah-tengah semayang tengok-tengok di betih. Mana apa? Berjeruk ke beladung ke gitu nah. Maknanya banyaklah di betih kita lagi, di kain pelekat kita lagi, di sejadah tempat kita semayang lagi. Orang tengok Allah bukan setepak. 2 tepak, 3 tepak betih kita. Tadi tengok tak ada. Macam mana sembahyang kita? Banyak tu. Banyak mana sekalipun, keji sekalipun. Apa mana keji? Allah banyaknya keji, huduh. Dimaafkan sembahyang Dan najis kedok. Bak najis tu sudah tanya lah. Memanglah najis, tapi dimaafkan. Adapun kalau darah nyamuk, darah ajnabi, dimaafkan jikalau sedikit. Darah nyamuk sedikit je lah, dimaafkan sah semayang. Kita boleh basuh tu. Sebab darah nyamuk kena sebelum kita semayang fardu isyak. Boleh pergi basuh pai ada kan. Malah nak basuh, lepas tu darah najis dimaafkan pada semayang. Walaupun kita sedar sebelum semayang. Tapi pergi basuhlah dulu, najis. Dia tadi kata dimaafkan, tu kelonggaran syarak, dimaafkan. Tapi barang najis kita nak menghadap Allah, syarak pelonggarkan dimaaf sekalipun. Ada kan, gila basuh dulu. Sunat kita pergi basuh dulu. Tapi kalau malah juga boleh kita semayang dengan ada najis darah di pakaian kita. Darah tu walaupun darah ajnabi, tapi darah tu sedikit. Dia darah sedikit ni ajnabi. Contohnya kita sembelih ayam. Kita sembelih ayam jadi mengercik darah ayam. Mengercik ni dia bekas kita sembelih ayam ni, dia bukan kata banyak, tapi dia luah. Tapi luah ni dia halu-halu. Mana apa ni? Dia panggil apa? Mengercik ada orang panggil. Sembuh darah tu nah. Bukan dia kena banyak sepak, bukan. Dia halu tapi luah. Najis memang najis. Tapi kalau himpung tu jadi banyak tu. Dia sedikit banyak ni kepada uruf lah. Setakat tu sikit, setakat tu banyak. Kalau himpung tu dia memang sikit. Tapi kalau himpung, nak himpung macam mana? Kalau dalam komputer boleh himpung ada? Tak ada. Kalau dalam komputer boleh himpung Kalau dia kain pelekat nak himpung macam mana? Kalau himpung, mana ambil gambar masuk komputer, cuba himpung. Himpung. Jadi banyak luas jadinya. Pandangan yang muktamad, pandangan Imamul Haramain, hukum masih lagi sedikit, dimaafkan. Walaupun himpun-himpun jadi luas sekalipun. Ada. Sebab dia halu tu sedikit. Sikit tu jadi banyak. Bila kita himpun, tetap hukum sedikit, dimaafkan. Itu pandangan Imamul Haramain, pandangan guru pada Imam Ghazali. Tapi bagi pandangan Imam Ghazali, banyak tamaah dah tu. Itu pandangan Imam Ghazali, murid kepada Imamul Haramain. Imamul Haramain mengatakan sedikit. Itu pandangan yang rajih, pandangan kuat dalil. Ada gitu je. Ini hukum pekoh. Tapi kalau darah kita sendiri sekalipun, tapi kalau keluar daripada rongga, umpama berdarah hidung, lain. Dia tak sama dengan darah nyamuk. Dia tak sama dengan darah pacak. Itu darah kita sendiri yang bukan keluar daripada rongga. Tapi kalau darah kita sendiri tetapi keluar daripada rongga, umpama berdarah hidung, hanya dimaafkan jikalau sedikit. Tengah-tengah semayang keluar darah melalui hidung, kena baju kita setitik 2 titik, teruskan semayang. Tiba-tiba keluar banyak, basah baju, berhenti semayang, batal dah semayang. Sebab apa? Sebab banyak. Tapi darah hidung tu darah kita sendiri. Macam darah pacak tak sama. Darah pacak bukan keluar daripada rongga.
Darah hidung keluar darah rongga, walaupun darah kita sendiri bukan darah ajnabi, hanya dimaafkan jikalau sedikit. Ada ni. Ni dia kena satu-satu-satulah. Hak pembicaraan najis yang dimaafkan pada sembahyang. Kemudian ada najis yang dimaafkan pada air. Ada najis yang dimaafkan pada makan. Itu sebut dah dahulunya. Najis yang dimaafkan pada makan, darah yang ada pada celah-celah daging, pada celah-celah tulang, orak daging. Daging tu kita basuhlah darah dia sebelah luar, tapi di dalam tu masih lagi banyak darah. Masa gula singgang ke masa tengah gelegak tu, darah tu akan keluar. Darah tu menajiskan kuah. Tapi dimaafkan pada makan. Kena pakaian, nak bawa semayang tak boleh, wajib kena basuh dulu. Dimaafkan pada makan, tidak dimaafkan pada sembahyang. Pergi kepada bangkai binatang halus. Kita katok nyamuk, lekat darah nyamuk di baju, dimaafkan. Kena bangkai nyamuk masuk dalam poket baju kita, bangkai nyamuk lekat di lipatan baju kita, lekat di lipatan kain kita, semayang kita tidak sah. Sebab bangkai nyamuk walaupun binatang halus, najis yang tidak dimaafkan pada sembahyang. Tapi kalau bangkai nyamuk, bangkai semut, najis, jatuh ke dalam air yang sedikit, tidak menajiskan air tersebut, bangkai halus tadi buang-buang, air itu masih lagi dihukumkan suci, lagi menyucikan dan boleh buat minum. Dia gitu. Jadi hak berkaitan dengan najis yang ada pada kaki lalat. Lalat tu hingga atas tahi lembu, mari hingga atas baju putih kita, nampak hitam tak lembu, dimaafkan pada semayang. Lalat yang sama jatuh ke dalam air yang sedikit, tidak menajiskan air tersebut. Yang memang sah-sah di kaki lalat ada tahi lembu, sebab dia pijak atas tahi lembu. Tiba-tiba lalat yang pijak atas tahi lembu ni, dia jatuh ke dalam air yang sedikit. Air dokolah tak apa. Air dokolah ni dia takkan jadi najis. Apabila jatuh najis, melainkan berubah sifat air. Air sedikit, air tak sampai dokolah. Mana air satu berdi, tiba-tiba nyamuk yang kita nampak dia duduk atas tahi, dia terbang, dia jatuh ke dalam air satu berdi, tidak menajiskan air satu berdi. Tapi tak tergamuk dah nak pakai air tu, bab lain. Tergamuk nak pakai, bab lain. Tapi dimaafkan pada sembahyang dan dimaafkan pada air yang sedikit. Ini pergi pula kepada kotoran binatang yang tertinggal menempel pada pintu pelepasan. Itu pintu pelepasan. Itu kata pelepasan di airport. Ayat kita maknanya najis yang ada pada tempat keluar tu. Tapi najis ni diterjemuh gini, kotoran ni najis lah, tahi lah binatang. Dalam hak ni ghairi adamiyin, najis yang ada pada selain daripada manusia. Bukan disebut binatang ni, selain daripada manusia. Selain daripada manusia, binatang-binatang hayawan yang lain lah. Sebab manusia pun hayawan juga. Hayawanun natik dia panggil. Haiwan yang boleh bertutur, itu manusia. Jadi sekarang ni najis yang ada pada punggung selain daripada manusia dimaafkan. Tapi orang ni kena catat lah, orang ni dimaafkan apabila jatuh pada air yang sedikit, tidak dimaafkan pada sembahyang.
Dia gini, kita nak cerita mudah kok. Najis yang ada pada tempat keluar, najis ada punggung tu lah. Kita buat mudah ceritanya, punggung kucing. Di punggung kucing ni ada tahi. Sebab kucing ni jenis sakit perut ke macam mana, kucing tak sihat lah. Kalau kucing tak sihat tu tak ada kotoran di punggung dia. Tapi kucing tak sihat, jadi di punggung dia tu ada najis. Ada ni najis yang ada di punggung kucing. Ini apa? Selain daripada manusia, berbeza dengan najis yang ada pada punggung manusia. Punggung ni faham lah, bukan cerita punggung ni, tempat keluar najis tu lah. Faham punggung sebut punggung lah, bukan nak subur ke nak sebut jubur kasur tu. Tapi maksud dia jubur lah, jubur kucing tu. Kita panggil jubur kucing, tapi kasur. Dia jubur tu bahasa buku tau. Takkan kita nak sebut tahi yang ada di kemaluan kucing, takkan nak kata gitu tau. Tahi yang ada di nak sebut apa? Kalau punggung tu lain punggung bersih. Kalau sebut kata najis ada punggung kucing, kan you duk mikir di punggung kucing apa nak ada najis? Najis bukan ada di punggung, di tempat keluar. Yelah, maksud tempat keluar lah. Tu kata nak sebut jubur kucing kan takut bunyi kasur, sebut punggung kucing kan disalah faham pula. Mana ada najis di punggung kucing? Punggung kucing bersih di tempat keluar, tapi kita sebut punggung lah. Najis yang ada di punggung kucing tak sama hukum dengan najis yang ada di punggung manusia. Mana najis yang ada di punggung manusia? Manusia istinja tanpa menggunakan air. Manusia istinja menggunakan tisu. Faham? Manusia istinja menggunakan tisu. Maka di tempat keluar najis tu masih lagi ada sifat-sifat najis. Maknanya masih lagi dihukumkan najis, tetapi dimaafkan pada sembahyang. Kitab kita ni ada bicara bab istinja. Tak masuk lagi dah bab istinja tau. Kelepas dah. Masuk lagi bab istinja. Memang ada bicara istinja dalam kitab kita ni. Dia ada bicara bab istinja. Tapi di hadapan lah dia ada bicara bab istinja. Selepas habis bicara bab najis apa semua, dia ada bicara bab istinja. Panjang juga bicara bab istinja ni. Dia bicara bab qada hajah dan bicara bab istinja. Bicara bab qada hajah dan bicara bab istinja. Sebelum masuk kepada syarat sosma yang ketiga, menutupi aurah. Dan nanti apabila bicara bab istinja dan qada hajah, dia akan bicara berkaitan dengan tempat yang dipanggil tandas tu hak mana. Nanti saya akan bicara. Dalam Fathul Mu'in tidak ada, dalam I'anah ada. Tandas. Apa dia tandas? Al-makanul mu'addu liqada'il hajah. Itu tandas. Tempat sediakan untuk qada hajah, dan kita i'anah ai wa illam yakun fi bunyanin, sekalipun bukan dalam binaan. Tapi tempat tu untuk qada hajah, itu tandas. Walaupun tidak ada binaan, walaupun tidak ada dinding, walaupun tidak ada pintu, mana tempat untuk qada hajah itu tandas. Di luar tu bukan tandas. Di tepi tu tempat mandi, itu bukan tandas. Tandas tempat disediakan untuk qada hajah, sekalipun bukan ada binaan.
Tak ada dinding, tak ada tiang, tak ada atap. Ni dinding ada, atap ada, tiang ada. Cuma dinding antara tandas dengan tempat mandi tak ada. Tak ada masalah tu. Tandas tempat disediakan untuk qada hajat, itu tandas. Tak ada dinding, tak ada dinding orang tak kira. Ini kena bicara molek ni. Tak faham sini mengelirukan dan menyusahkan orang. Sebab orang nak berwuduk di tempat mandi. Tempat mandi bukan tandas. Tapi persoalannya tandas dengan tempat mandi satu, tak ada dinding yang menyekat antara tandas dengan tempat mandi. Tak ada masalah. Dah tandas mana? Tandas tempat yang disediakan untuk qada hajah. Itu tandas. Tak kenal tandas ke? Tak tahu mana tandas? Tempat untuk qada hajah tak tahu. Tempat mandi kat mana tak tahu. Tapi tak ada dinding antara tandas dengan tempat mandi. Tak ada syarat tu. Ada ni. Ni payah ni. Sebab ketika nak berwuduk tempat mandi, kita ada bacaan zikir. Tak boleh baca sebab tandas belaka. Tak betul gitu. Nanti kita akan bicara. Ketika bicara hak berkaitan dengan istinja dan berkaitan dengan qada hajah. Tapi ni ada dalam i'anatul talibin lah, tidak ada dalam Fathul Mu'in. Dalam i'anah ada. Wa illam yakun fi bunyanin, sekalipun bukan dalam binaan. Tak ada dinding, tak ada tiang, tak ada atap. Tapi tempat tu untuk qada hajah, tandas nama dia. Sekarang ni ada dinding, ada atap. Cuma tak ada dinding antara tempat qada hajah dengan tempat mandi. Tak ada isu. Mana tandas? Tak kenal tandas. Tandas tempat qada hajah. Sebelah tu tempat mandi. Dihukum tandas belaka sebab tak ada dinding di tengah. Tak betul. Ni timbul ni nak buat rumah Islami, dia kata. Apa rumah Islami? Tandas lain, tempat mandi lain. Bubur dinding tengah, bubur pintu tengah. Kok pandailah. Boleh je nak buat gitu. Tapi ada sekali tidak Islami, dia kata. Sebab tandas dengan bilik mandi sekali. Tak ada sekali ke sekali? Satu tempat. Tandas dengan tempat mandi satu. Mana tempat tandas pun boleh qada hajah, tempat mandi pun boleh qada hajah. Tak, tandas lain, tempat mandi lain. Hanya bersekali pintu saya, tak ada masalah tu. Itu bicara bab istinja nanti. Bila bicara bab istinja ni ada dua. Satunya menggunakan air, itu yang lebih afdal. Satunya menggunakan batu. Itu hak cara yang kedua. Air, batu. Syariat Nabi sallallahu alaihi wasallam mengharuskan menggunakan batu ataupun tisu lah kita sekarang, walaupun air banyak sekalipun. Tak ada air, wajib istinja dengan batu. Air banyak, harus istinja dengan batu. Ia tak sama dengan tayamum. Tak ada air, ganti tayamum dengan debu. Istinja dengan batu tak syarat tak ada air. Walaupun tepi laut sekalipun, dah kita Wisyahul Afrah. Walaupun tepi laut sekalipun, sejuk nak pakai, kita pun ambil tisu, ambil daun kayu. Bolehlah untuk istinja. Ini syariat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak kena syariat Nabi, dia kata topek. Berok tak basuh pakai tisu, topek. Topek apa tu syariat Nabi? Dipanggil berok tak basuh pakai tisu. Mana jahil bak basuh bak istinja, kena-kena. Jahil bak istinja tak mumayyi. Tak mumayyi. Jahil bak istinja. Ramai orang tak tahu. Istinja dengan air syariat yang terdahulu pun sama je. Itu syariat qadimah dia panggil. Syariat hak nabi-nabi terdahulu pun istinja dengan air. Syariat yang khususiyah untuk ummah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Istinja dengan air itu syariat yang qadimah, sama dengan syariat rasul-rasul yang terdahulu.
Adapun istinja dengan batu itu syariat khususiyah yang khas untuk ummah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba syariat Nabi ni dia panggil topik. Berok top basuh dia kata. Dah. Istinja dengan tisu sudah memada. Walaupun air banyak sekalipun. Tak ada air, wajib istinja dengan tisu. Hukum asalnya batulah. Tisu kita sekarang. Apabila istinja dengan tisu, batu tersebut tisu lah. Bila istinja dengan tisu, ada tak tinggal lagi najis di tempat istinja? Ada. Itu dipanggil najis di punggung manusia. Yang kita bicara sekarang, najis yang ada pada punggung selain daripada manusia. Yang kita buat contoh, punggung kucing. Contoh, punggung kucing. Dia berbeza. Najis yang ada punggung kucing, yang dibicara sekarang ni hak najis yang ada di punggung selain dari manusia ni. Mana kalau kita kata kok punggung kucing lah, kotoran binatang, kucing itu contoh, yang tertinggal menempel pada pintu pelepasan, ada lagi di punggung dia tu. Dimaafkan. Kita dimaafkan ni, dimaafkan pada air, bukan dimaafkan pada sembahyang. Dimaafkan, kena tandalah dimaafkan pada air. Dalam i'anah disebut air wa yu'fa amma ala man faz min najasah, dimaafkan daripada najis yang ada pada barang yang ada pada punggung binatang tu. Fa iza waqa'a fil ma', bila jatuh pada air, la yunajjisuhu bi khilafi ma ala man fazil adami fa innahu la yu'fa anhu, bersalahan dengan najis yang ada pada punggung manusia, maka tidak dimaafkan daripadanya bila jatuh ke dalam air. Ni beza. Sekarang ni bicara bab air, bukan bicara bab semayang. Jadi kalau najis ada di punggung kucing, kucing ni dia berlari-berlari jatuh ke dalam air satu beldi. Air satu beldi ni air yang sedikit. Di punggung kucing tu ada tahi. Di punggung kucing ada tahi. Jatuh ke dalam air satu beldi, tidak menajiskan air tersebut. Boleh pakai lagi air tu, tapi tak akan pakai. Dok gamuk nak pakai, itu cerita lain. Tapi najis dah air? Tak. Kalau kucing tak ada najis, jatuh ke dalam air, tak ada masalah, kucing suci. Pada ni. Kalau jatuh anak anjing dalam berdi, barulah menajiskan air dalam berdi, sebab anjing tu najis mughallazah. Tapi kalau kucing jatuh ke dalam air satu berdi, tak menajiskan air. Tapi persoalan sekarang ni, di punggung kucing ada tahi. Dimaafkan, tidak menajiskan air tu. Air tu kekal suci lagi menyucikan, boleh ambil sembahyang. Tidak menajiskan air, dimaafkan. Faham? Tapi pakai ke tak? Tak pakai, tak kira tu nya. Berbeza dengan najis yang ada di punggung manusia. Dengan bahawa manusia tu dia istinja dengan tisu, maka di punggung dia masih lagi ada najis. Sebab nak menghilangkan sifat najis adalah istinja dengan air, bukan istinja dengan tisu. Istinja dengan tisu masih lagi ada tinggal najis di punggung manusia. Tiba-tiba manusia ni dia dia buat air dalam bathtub. Air dalam bathtub sampai ada 2 kolong. Sampai 2 kolong tak ada masalah lah. Kita tak sampai 2 kolong. Dia pun masuklah dalam air bathtub tu, di punggung dia tadi diistiak dengan tisu, maka najis di punggung tu menajiskan air satu bathtub tu yang kalau tak sampai 2 kolong. Dia menajiskan air yang sedikit. Dia menajiskan air yang sedikit. Najis yang ada pada punggung kucing tadi tu dimaafkan, bila jatuh dalam air sedikit, air tu kekal suci. Tu beza dia. Faham tak? Ni kena catat sikit lah. Depan kita ulang pula. Kita 45 minit kan. Lepas isyak 45 minit. Jaga masa. Jagalah ni lepas isyak ni, bukan lepas maghrib. Itu bab air. Macam dengan bab semayang. Bab semayang. Najis yang ada pada punggung manusia yang istinja dengan tisu,
dimaafkan pada sembahyang, sah sembahyang, bukan sah jadi imam. Orang istinja dengan tisu, walaupun di punggung dia masih lagi ada najis, dimaafkan pada sembahyang, sah jadi tu imam. Faham tak? Berbeza dengan najis yang ada pada punggung kucing. Kita dimaafkan pada sembahyang, kucing sembahyang ke? Bukan kucing sembahyang ni. Pelik pula kan. Bukan kucing sembahyang, kita sembahyang. Kita sembahyang, kucing naik atas riba kita, tak ada masalah. Kucing binatang suci, dia naik atas riba kita, tak ada masalah. Tengok-tengok di punggung dia ada tahi, batal sembahyang kita. Jadi maafkan sebab ada najis di punggung kucing. Jadi hak dah kitab ni maaf hak najis di punggung kucing ni, maaf pada air tapi tidak dimaafkan pada sembahyang kita. Najis yang ada pada punggung manusia dimaafkan pada sembahyang, tidak dimaafkan pada air yang sedikit. Dia disilang gitu, disilang. Macam mana? Ulang ke depan pula. Itu je lah. Disilang. Satunya yang kita bicara dalam kitab ni adalah najis yang ada pada punggung selain daripada manusia, itu contoh kucing. Adapun najis yang ada pada punggung manusia dia tak bicara. Tapi kita ambil dua-dua lah. Najis yang ada pada punggung kucing, tak contoh kucing, jatuh ke dalam air yang sedikit, dia keluar balik, air itu boleh pakai, tak jadi najis walaupun di punggung kucing ada tahi sekalipun. Berbeza dengan najis yang ada pada punggung manusia, dia masuk dalam air bathtub yang tak sampai 2 kolom, dia serta-merta menajiskan air dalam bathtub. Itu bab air. Berbeza dengan bab semayang. Orang istiak dengan tisu semayang dia sah, dimaafkan ni najis yang ada pada punggung tadi untuk semayang orang yang istiak dengan tisu. Berbeza dengan najis yang ada pada punggung kucing. Kucing naik atas riba kita, tiba-tiba di punggung ada tahi, batal sembahyang kita. Kalau punggung tu tak ada tahi, di punggung kucing tak ada tahi, tak ada masalah. Kucing binatang suci, naik atas riba kita, tak batal sembahyang kita. Tapi jangan ada najis di punggung dia. Kucing hak kena bela tu lah kan bersih kan. Mandi kucing, tuang tak mandi lagi. Kucing mandi dah. Sungguh dia mandi kucing, dah tuang mandi tak lagi? Tak lagi, bersihnya kucing. Hak tu naik atas riba tak ada masalah. Sebab kucing binatang suci. Tengok-tengok di punggung ada tahi, batal sembahyang, berhenti lah. Tapi tuang dia tu tadi sinjak dengan tisu, maaf pada sembahyang, hak najis ada di punggung dia. Kucing nak tahi apa, ada tahi di punggung kucing, batal sembahyang tuang dia. Pada ni. Jadi disilang antara najis yang ada pada punggung kucing dengan punggung manusia. Silang maaf pada air, maaf pada sembahyang, disilang dua. Itu kena catat lah. Barulah mudah kita nak ingat. Lepas tu dah payah sangat kita ulang balik minggu depan. Jadi kita ni masih lagi berhenti hak di dalam tu. Masih berhenti hak di dalam. Petok bau sekali di terjemahan, kotoran burung, najis pada cucuknya, kotoran binatang air atau binatang kecil yang hidup di sela-sela daunnya, teranyam untuk atap rumah, sekiranya dia rasa sulit menyelamatkan air daripada terkena kotorannya. Dia terjemahan tu mungkin payah sedikit lah. Nak mudahnya kita tengok hak asal, hak Fatimiyah, hak Arab tu lebih mudah kita nak faham, nak banding dengan terjemahan dia tu. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah alaina futuhal arifin, Allahumma allimna ilma akdamin, fafahimna famasabikin, warzuqna ruqat talibin. Allahumma zidna ilma wa alhiqna bis salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.